Reagan-Econ Chupin. Halo sekarang. Let me go, come up police. Come up police. Halo tiểu tố đi, kill cả cậu giải tiểu tố đi là gì bài ơ. Hey Evan. Alah, cuba tewa tan pula. Oh, tewa tan oh. Tengah mimpi ya, Evan. Jun, ini mah bangkali. Pak Er, si orang kena ni. Ini yang ah kena, yang ki. Yang ki. Get her. Ya. Wah, jadi lagi. Tengah kau.
水呀、啊。